Hai guys, sekarang kita buat kerabu uh, uh, pucuk paku So kita bersiang dulu lah Ha, kita punya pucuk paku ni, saya guna lebih kurang dalam 2 ikat uh, pucuk paku And then, dah siap-siap tu, saya potong panjang-panjang kacang-panjang Nanti kita akan celur benda ni semua tu, kita sediakan awal-awal lah So, kita sangai kita punya uh, udang kering, Ada ha, cantik elok tu Dan, uh, apa ni, biji ketumbar, kelapa, kita sangai elok sampai kering And then, kita sangai juga kita punya cili padi dengan belacan, okay dah angkat semua settle ni masukkan semua sekali kita sangat dah sekejap lebih kurang dalam 2 ke 3 minit macam tu biar kita punya bahan tu serasi semua so kita sejukkanlah sekejap okey dan kita boleh potonglah bahan-bahan lain kita potong serai kita potong kita punya bawang merah and then kita punya rempah tadi yang kita buat tu kita blend jangan terlalu halus sangat Aa, kita blend cantik-cantik macam tu ada macam masih lagi ada tekstur kan Aa, kita blend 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 macam tu Sebenarnya ni dia punya rempah ni untuk buat kerabu ni boleh simpan sebenarnya pada kita blend, blend tu kita boleh simpan dalam peti Aa, kita boleh buat untuk untuk 2-3 hari juga So memang sangat-sangat jimat lah Kalau saya, saya suka makan macam tu saja je Kalau macam apa-apa sayur je Sayur-sayur mentah tu aa, saya rebus sekejap aa, Kita akan tu saya mak, campurkan dengan kita merempah ni Pun memang dah cukup sangat-sangat sedap lah Okey dah settle kita punya rempah ni Kita celur lah kita punya pucuk paku Dan juga kita punya kacang panjang ok celur sekejap jangan lama sangat dalam 20 ke 30 saat macam tu ha, bagi warna dia pasti kekal cantik hijau and then kita punya celur-celur sekejap sahaja kalau nak cantik ha, lepas celur tu kita letakkan dalam ha, ais batu atau air ais batu lah cantik dia kekal warna hijau tu ha, celurkan kita punya kacang panjang jangan lama sangat kita nak ambil ada rasa crunchy dia tu uh, ha, Saya letakkan sedikit toge uh, ha, Lembu toge pun sekejap je lah Dalam 10-20 saat macam tu saja ada ha, Dah campurkan semua bahan tu uh, ha, Kita letakkanlah kita punya bawang merah Aa, kita punya apa? Uh, cili padi. Uh, dah sepedas sikit. Dan kita punya serai yang kita dah hilis harus tadi. Aa, letakkan semua tu. Bahan ni sangat-sangat senang nak letak je. Buat je. Dan kita buat aa, perahan air limau nipis. Dalam satu biji macam tu lah. Aa, dia memang sedap sangat resepi ni. Saya pun rasa macam makan mentah-mentah macam tu pun dah cukup sebenarnya. Aa, memang kenyang sangat-sangat. kita perah semua tu. Dan then after that kita masuklah kita punya rempah yang kita dah buat tadi. Ada rasa masam. Ada rasa pedas. Macam ada rasa um, Lebih kurang kita punya udang kering tadi Ada rasa macam kelapa yang kita parut Kita dah sangai tadi Memang sangat-sangat sedap Ah, Dia punya kerabu ni ha, Dia lain sedikit pada kerabu yang biasa saya buat Okay So kita masukkan kita punya rempah tu ha, Letakkanlah sedikit garam ha, Nak bagi perasa kan Kita gau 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 Tanya garam yang letak sangat Sebab kadang-kadang udang kering tu memang dah masin kan ha, Kita gau gau sampai serasi punya rempah tu Ah, ha, Dah bolehlah kita nak hidangkan Nak makan dengan nasi pun boleh nak makan begitu saja pun boleh Memang sangat-sangatlah sedap hmm, kecoh dah Elio ni So selamat mencuba Resipi kerabu daripada saya Assalamualaikum Ahlan wa salam Kali ini kita nak buat satu mori Yang peh memang menggamit memori ah, Nasi goreng ah, Cili kering dengan ikan rebus atau ikan goreng ah, Yang ditumbuk okay? So saya ingat kecil-kecil dulu Pagi-pagi arwah mak saya selalu buat menu ni ah, So ketuk lah ah, Bawang putih Bawang merah Dengan cili kering Ketuk-ketuk-ketuk sah air dalam rumah tu, ha, kita ketepikan Supaya so, pagi yang ha, rumah saya ni perlu ada getah kan, pagi-pagi ha, sebelum pergi nori tu, dia buatlah dulu untuk anak dia ha, nasi lebih tu kan, so memang menu bila katakan kalau seminggu tu, dua tiga kali, ha, dah wajib standard lah so kalau ada ikan rebus ke ha, ikan goreng yang tak habis ha, bolehlah kita gunakan ha, sebagai dia punya bahan penyedap, ni memang sangat-sangat sedap lah, dengan syahadu betul-betul kalau makan ni yang menitik, air mata rasa teringat pada arwah mak buat selalu kan ha, so kita perlaikan kita punya ikan ni, ha, dan kita tumbuk sampailah halus, menu nampak sipa, tetapi dia punya memori memori syahdu Allah Tuhan memang sangat-sangat menggami perasaan dan menggami memori kalau orang kampung memang tahu menu ni menu menu menu, menu ni memang menu yang macam kata kat macam wajib lah ha, macam kami-kami ni kan penuh dengan getah semua kan ha, so kita tumis begitu bahan kita tumbuk tadi bawang, bawang tu bawang putih bawang merah dengan cili kering tu tumis-tumis sampai dah ha, naik bau cantik sedap bau tu kita masuk lah ha, kita punya telur kan telur guna gelang dalam dua biji dah okey dah ha, so masukkanlah telur kita godik-godik-godik sampai jadi macam scrambled egg macam tu dah telur sama masak tu godik-godik saja kan sebab kalau macam kecil-kecil dulu kalau macam saya mikir gua orang susah kan ha, keluarga arwah mak pun kita. so pagi-pagi dah pukul 5 pagi sebelum subuh tu dah siap menu ni ha, kecil-kecil dulu kan pakai kayu api ha, tak ada lagi gas-gas ni ha, so pagi-pagi dah, dah dengar dah ha, ruang ketuk so apa ni, kita punya telur dah ok semua everything tu masukkanlah nasi ha. masih banyak mana ada kalau satu mangkuk kau boleh letakkan kalau kita dulu kecil-kecil Nasi tak habis tu memang ada saja olahan yang disepi je kan. Buat nasi goreng lah, buat nasi goreng itu, buat nasi goreng ni. Tapi janganlah membazir. So, kita gau-gau-gau sampai dia punya rempah semua tu dah serasi. Nasi dah disaluti dengan kita bahan perapan tadi. Kita gau-gau-gau-gau. Okay. Ah ha, masa ni lah kita letakkan ikan yang kita dah tumbuk tadi. So masukkan ikan tu gau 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 memang Allah bau ikan tu memang sedap sangat. Ah, ha, ya Allah rasa macam oi macam rasa Ih, macam macam ada rasa lah. Ha, lepas tu kita letakkanlah sedikit garam secukup rasa. So, siapa-siapa yang ada babah ni memang semua orang ada babah ni bolehlah cuba memori resipi ni. Bagi anak-anak kecil yang kat rumah tu try apa rasa dia, boleh bawa bekal pergi sekolah, ha, boleh bawa bekal pergi kerja. Memang resepi ni memang sangat-sangat mengimbau memori. Sangat-sangat meng perasaan. So, memang dia punya menu yang peh. Memang syahdu. Kena cuba. Hai guys. Sekali kita buat kensom ikan siakap bersama dengan nenas. Okey, inilah bahan-bahan dia yang kita akan akan kisah sekejap lagi. Alright. So, apa lagi? Kita mulakanlah kita punya kemsom. Kita kita kisar. Kita punya cili padi, cili besar, belacan, bawang merah, bawang putih, kunyit hidup. Ha, kunyit ni penting. Tak tak sedap kalau pakai serbuk eh. Dan juga kita punya nenas. Sedikit nenas yang boleh bagi rasa masam-masam tu. Kita kisar sampai lah betul-betul hancur, halus macam tu lah. Ha, Baru lah dapat tekstur yang sangat-sangat halus. Okay. Hmm. Kalau sedap dia pakai nenas yang baru nak masak. Kalau masak sangat dia rasa kita punya kensur dia rasa manis lah. So, dia siap kisar tu, kita tambahkanlah sedikit air. Dan kita renehkan sampai kita punya cili tu masak. Biasa lebih kurang dalam 10 ke 15 minit macam tu lah. So, kita masukkan kita punya hirisan lengkuas dan juga aa, kita punya serai yang telah diketuk-ketuk. Right? Apa lagi? Kita kacau, kacau, kacau. Dan biarkan dia betul-betul mendidih dan kering lebih kurang dalam ke 10 ke 15 minit. Supaya bahan-bahan ni masak pula tak sakit perut kita makan. Dan boleh rasa macam memang betul-betul sedap lah. Bila dah krim dulu dalam dalam 10 15, 15 minit macam tu kita tambahkan air. Kalau rasa nak kuah banyak letaklah air lebih. So kita masukkanlah lagi hirisan uh, kita punya nenas yang kita dah buat tadi. Uh, kita kacau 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 dan nampak macam merenih macam tu kita masukkanlah kita punya ikan siakap. Ini pakai siakap ni pakai siakap yang saya sederhana je lah cukup makan. Ni boleh lah bagi dekat jiran-jiran juga. So kacau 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 kacau, kacau. ni gentle-gentle je lama-lama tahu dan takut kita punya uh, ikan siakap tu hancur. Right? Dah mendidih elok macam ni, masukkanlah sedikit garam dan juga sini saya pakai aa, sos ikan. Alright, dalam dalam dua sudu macam tu. And then kita kacau-kacau-kacau sikit Jangan gentle-gentle je Lembut-lembut And then kita masukkanlah kangkung Kangkung ni saya tak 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 potong Saya masukkan seketul macam ni je ha, ah, Tak apa Boleh je Nanti dia akan kecut kan So kita kacau-kacau juga Lembut-lembut je Jangan hancur kita punya ikan tu And then Biarkan dia mendidih Saya punya kangkung tu Dah layu Alright Kenso ni memang betul-betul resipi diet lah. Tak pakai minyak, bahan-bahan semua. Kita pakai bahan-bahan yang segar. Memang best untuk diet dan memang rasa sangat-sangat sedap. Ah kalau nak pakai ikan pun boleh juga, Pakai ayam pun boleh juga untuk buat kenso ni. So, kita punya kangkung dah lembut. So, kita tutup api. Saya perahkan asam limau nipis ni. Dia bukan dalam satu biji ataupun satu biji setengah lah. Rasa balik. Apa yang kurang kita tambah. Ah macam ni je masak ni. Tak ada betul dan tak ada salah. Alright? So dah siap semua everything Dah masukkan kita punya asam limau ni Perah-perah-perah Then kita gaul-gaulkan sekejap And then nampak dah siap ni Rasa kalau kurang apa-apa Bolehlah tambah So